cantik tu. Cantik. Dah pakai makeup mahal tak payah pakai filter dah. Dah cantik dah. Ha, cantik. Ibu jangan macam ni, merosak urus kita. Banyaknya makeup atas meja ni. Macam-macam makeup ada. Ni makeup yang kakak shopping dekat ZC tu kan. Ni apa Zaira? Eyeshadow. Yang ni pun eyeshadow. Ni pun eyeshadow. Banyaknya. Yang ni apa pula Zaira? Ni spray. Setting spray. Okay, nanti kita cuba. Setting spray benda ni, untuk tahankan makeup kita. Lepas tu yang ni eyeshadow. Tu dah beli eyeshadow ni, beli lagi. Zaira punya. Tu Amani punya dengan ibu punya. Ibu kan pilih dua. Kalau tu rose powder. Cushion BB cream. Zaira punya. Ini pula brush makeup Amani. Sama, misty spray. Dia macam-macam jenis ke? Ada untuk oily skin, ada yang cool, ada yang pink. Lip gloss ni macam mana? Lipstick tapi dia ada mirror. Ini foundation. Ini velvet loose powder. Barang ibu semua baru. Itulah kita buka semua. Zaira nak buka cushion BB cream. Ni kod N02. First step primer ibu punya, Zaira ni, pilih kali hijau. Sebab muka ibu ada merah-merah, jadi ibu boleh tutup sikit-sikit merah ni. Okay. Ni set berose ibu beli dekat ZC untuk Amani. Terima kasih ibu. Sayang ibu tak? Pastilah sayang. Wow. Macam-macam. Amani, ni berus ni untuk loose powder tau. Ni untuk shading dekat muka. Bukan situ. Sini. Shading sini. Haa, nampak kurus. Ini untuk blusher. Pandai. Satu ni untuk lip brush. Tiga ni untuk eyeliner. Dua ni untuk eyeshadow. Jangan campur-campur tau. Ini primer daripada ZC. Wah, cantiknya primer dia. Cara apply dia, pump kat jari telunjuk dulu. Titik-titik kat muka. Zaira ambil colour lavender untuk tone up cream. Ini first time Zaira pakai ZC tapi okey dah lembut. So, boleh tutup redness kat muka ibu. Sebabkan lain kan. Ke gelap, tangan putih. Ini dah sama dah. Primer, Zaira ambil warna hijau untuk ibu. Untuk tutup kemerahan kat muka ibu. Wow, ZC, kod A02. Cantik wow, kan? Cantiknya. Warna hijau. Tak merah-merah je. Lepas tu nanti ibu blend. Nanti ibu bukan foundation, nanti tak nampak lah. Banyak jerawat. Panas. Hari-hari ambil dia orang sekolah. Okey, dah siap ibu tutup bahagian jerawat yang merah. Zaira ambil lavender tone juga untuk cerahkan muka sikit. Wah, tengok tekstur dia. Lembut kan? Nice. Titik. Titik. Titik atas. Titik. Saya boleh blend. Blend. Buat macam ni. Atas ni. Amani boleh bagi tahu kawan-kawan beli kat Shopee. Nama produk ni ZC tau. Okey. Dah siap. Comel tak? Cushion ni macam foundation juga. Tek-tek terpakai. Kod N02. Wow! Cantiknya. Cantiknya. Love and Beauty. Wow! ZC. Ni dia punya cushion, Pak. Okey, kita buka. Wow! Amani, wangi lah. Bawa madu. Woi, wangi. Bawa madu lah. Sedap bau dia. Sedap. Wow. Saya nak pakai cushion BB cream ZC ni. Korang tap. Jangan terus pakai tau. Korang tap-tap kat tepi dia dulu. Ni tips tau kalau nak nampak lagi face, lagi natural. Tap-tap dulu kat tepi ni, baru pakai. Sejuk. Wah, wow. Wah, cantik. Lepas tu, kita ratakan. Wah, best lah mandi sejuk. Kalau orang kahwin selalu macam ni lah makeup. Nanti Zaira tinggal adjust dia sikit-sikit. Lepas tu Zaira akan tarik-tarik colour. Pakai brush. Foundation brush. Rasanya itu Amani punya kod. Kalau Zaira masuk asrama ke MRSM ke macam mana lah nak buat makeup. Siapa sekolah kat MRSM, komen kat bawah. Boleh tak buat makeup? Tapi okey, cantik. Dah siap, dah rata. Rasa ringan je dia punya cushion. Macam tak pakai apa-apa. Waterproof. Transferproof. Kalau nak tahu primer yang boleh pakai kat tangan juga tahu. Untuk kalau foundation korang terang sangat, bolehlah sekatakan dengan tangan. Okay, sekarang saya nak bezakan kiri dan kanan. Putih sikit yang ni macam gelap-gelap sikit lah. Wah, cantiknya compact powder Amani. Kod 02. Wah, cantiknya. Cantiknya. Ada cushion. Ada bagi puff. Jom kita buka. Wow. Wow. Powder dia warna putih. Jom kita pakai. Wow. Ini boleh cerahkan muka Amani sekali. Hilangkan minyak dekat muka. Macam ni. Wow, glitter. Eh, senang.
Hari ni Zara tak nak buat. Wow, putihnya mani. Okay, cerah sikit muka. Okay, dah. Jom. Ini concealer daripada ZC Code 02. Kita buka concealer dia. Wah, cantik lah packaging dia. Wow. ZC, cantik lah. Wow. Ni tempat letak concealer dia. Kalau nak blend concealer ni dengan ni ke, ni dengan ni ke apa. Ha. Ambil kod satu. Kalau Zara tak concealer buang mata, nampak macam sakit tau. So nak nampakkan macam sihat sikit mata tu, tu ni Zara letak sini. So Zara akan pakai buang mata. Lepas tu, kakak, apa function concealer ni? Dia boleh tutup buang mata, eye bags. Kalau buat shading hidung boleh, sebab dia ada kod gelap sikit kat sini. Wow, ambil kalau orang ni, bawah ni, dekat bawah mata ni lagi. Ah, yang orang ni boleh tutup eye bag. Cantik. Zara letak kat hidung. Batang ni, batang hidung ni. Korang kena buat macam ni tau. Atas ni, basuh kat sini, tepi ni. Lepas korang buat bulat. Tak boleh blend. Nak conceal kat kening boleh. Okay, dah siap. Nanti tak? So, Zara akan ambil kod kedua. Zara akan letak bawah mata mana ni. Mata nak tertidur sebab ada orang telur blend. Rahsia, tinggal rata-ratakan je. Zara ada beli dua eyeshadow. Ni Alice in the Wonderland. Ni British Museum, kod 03. Wah, wow, cantiknya. Ni kod Caramel Chestnut kot. Yang ni lagi satu. Jom kita buka. Wow, ni kod Caramel Chestnut. Tengok color dia. Cantiknya. Hari tu Zara pilih Rose Garden. Ni Caramel Chestnut. Wow. Alice in Wonderland. Wow. Cantiknya. Cantik. Jom kita buka nak gambar mami. Wow. Wow, cantiknya color dia. Cantiknya. Saya akan pakai kod ni untuk base. Ini untuk second base. Amani nak pakai color base yang ni. Sama kulit dengan Amani. Zara akan pakai eyeshadow brush untuk dia punya base. Okay. Bawah-bawah ni. Lepas tu Amani nak ambil warna ni. Ni. Nampak tu. Lepas tu Amani akan ambil ini lagi. Zara ambil angle crease brush. Zara akan ambil kod bawah ni. Macam lain je. Amani dah siap blend, jadi Amani nak ambil shimmer. Nampak tak glitter? Cantiknya. Warna eyeshadow ZC ni memang the best. Pigmented sangat. Haa, lepas tu banyak limited edition. Zara akan blend kat sini je. Sini je, bukan kat atas tu. Lepas tu Zara blend pakai tangan sikit. So Zara akan ambil yang gelap-gelap sikit ni kot ni. Lepas tu Zara buat mata, line mata ni. Dia nampak macam nonjol sikit mata tu. Dah siap. Cantik kan? Lepas tu Zara nak pakai line ni pula. Wah, cantik cermin dia. Terang lah. Wow. Cantik. Zara nak pakai Ejiosan. Wow. Oh, ni lah dia punya glitter. Belah ni pula. Glitter juga cuma dia tajam. Wow. Ni test sebelah pula. Wah, cantik. Sekarang saya nak tunjuk cara pakai Ejiosan. Ni muka macam ni. Glitter dia macam ni. Oh, cantik. So dia cream. Boleh takkan hidung tapi kena buat shading dulu. Dah siap, cantik kan? Sekarang Zara nak pakai eyeliner. Wow. Zara suka pakai eyeliner gel. Wow, cantik. Nampak tu? Try kat sini. Wow, cantik. Kod dia satu. Saya nak pakai warna hujung ni, tarik. Dah siap, cantik tak? Cantik kan? Dah siap, cantik tak? Sekarang kita nak pakai mascara. Jom. Wow. Wush. Wow. Wow. Slipnya dia punya brush. Kita try ya. Saya pakai dia, tarik dia ke atas. Wow, Zara pakai atas je. Nampak tak pun mata Zahira jadi lentik. Alah, cantik. Yang ni shading untuk eyebrow boleh, untuk hidung boleh. Wow, cantik. Cantik.
Wah, dia bagi berus. Dia ada tiga shade. Cantiknya lah. Memang best lah ZC ni. Lembut. Shading ZC ni function dia untuk mencukai hidung, kuruskan pipi, buat-buat dekat eyebrow sekali. Dia akan ambil kod ketiga ni. Dia akan ambil yang tebal yang hidung ni. Atas ni. Ni. Shading kena pandai-pandai tau, tak boleh salah. Sekarang kat pipi pula. Pipi ni yang saya dah geram. Aku akan dah bercin tu masuk kat sini. Nampak tak? Sini tirus, sini tak tirus. Wow. Kat dahi sikit-sikit. Kan cantik tu. Dah, dah siap. Shade kedua pula untuk eyebrow. Ni. So, Zera akan buat kat sini. Ambil berus ni. Zera ambil shade kedua. Kalau Zera nak buat eyeshadow jadi eyebrow colour, Zera akan letak air. Dah siap. Cantik kan? Sekarang Amani nak pakai lip tint. Wow. Zahira punya kod 06. Amani punya kod 07. Wah, cantiknya. Ni boleh pakai untuk blusher, eyeshadow dengan lipstick. Kat sini, blush untuk blusher dulu. Wangi. Lepas tu Zahira kan blend kata hari je. Nah. Wah, cantik colour dia. Amani nak pakai blusher. Comel. Dah siap. Sekarang Zara nak jadikan lipstick. Yang tajam ni Zara akan letak dalam. Tak akan dalam. Lepas tu, dia pakai jari dia. Cantik colour dia. Kan? Lepas tu Zara akan tambah sikit shading. Tiga ni kat tengah-tengah ni. Lepas tu ni bawah ni. Dah siap. Lip gloss ni kod 725. Wah, packaging dia cantik lah. Wow. Lepas tu ha, cantik lah colour dia merah sikit. Lepas tu Zara akan letak dekat mana-mana yang Zara nak lah. Contoh Zara letak sini je. Ha. Lepas ni Zara ambil yang tak ada colour. Cantik. Zara kan dia tak highlighter, pakai yang tip kecil ni yang warna putih. Ha, sini. Ha, kat sini pipi ni. Kat hidung. Lepas tu Zara kan tap-tap biar tak bercampur sangat. Dah siap sekarang nak make up untuk ibu. Korang nak bagi rate berapa make up ZC Zahira ni? Dah pakai makeup mahal, tak payah pakai filter dah. Dah cantik dah. Ha, cantik. So sekarang Zara makeup ibu. Ni belum pakai apa? Foundation. Kod dia 02. Wow, eksklusifnya. Wow. Cantik. Ibu pakai sendirilah. Pam. Macam dalam mimpi ya. Lepas tu ibu pam macam tu je. Kat hidung tu. Ha. Lepas tu ibu blend. Pakai ni ke? Pakai lah. Ibu jangan macam ni, ibu rosak-rosak kita. Ambil tu, tarik je. Tarik je. Tarik, jangan ibu pusing. Ibu bukan untuk foundation kan? Memang foundation. So lepas tu, ibu kena pakai concealer. Kod kedua ni. Dah siap. Okay, so, lepas tu pakai apa pula? Compact powder. Okay, ni loose powder. Dia ada empat color, nampak ni? Wow. Dia kena campur. Jadi dia blend lah. Cantik. Okay, dah siap dah. Zahira ambil kod 02 light skin. Kalau yang colour kulit ni untuk tutup merah-merah. Yang putih untuk cerahkan muka. Yang kuning uniform skin tone. Pink buat muka jadi pink. Tu pakai? Tu pakai apa? Eyeshadow. Baby pakai sendirilah. Eh, sabar. Kita tahu. Ibu kena ambil base dia dulu. Kalau tak, nanti tak jadi. Cepat buat. Okay, ni ambil kod colour kulit dulu. Baru boleh colour lain. Dah siap. Lepas tu ambil colour ni. Cantik. Dah siap. Dah, kau tuh. Cantik. Sekarang ibu nak pakai eyeliner. Cantik. Yang jenis pensel punya. Okey, ibu dah siap pakai eyeliner. Lepas tu pakai apa pula? Mascara. Mascara. Okey. Lepas tu yang ibu nak pakai mascara. Cantik. Cantik kan? Okey, dah siap. Yang eyeshadow ni pun boleh buat blusher. Pelan-pelan je.
Kalau dia pigmented tau. Dah. Rata tak? Tak ke dagu sikit ke hidung. Okey, dah siap. Lepas tu pakai gengcu. Ni, lip matte. Lip tint. Kod 06. Dia pakai lip tint. Okey, dia dah siap. Okey dah. Okey, ni last kali nak pakai lasting makeup setting spray. Untuk tahankan makeup. Wow. Ibu punya kod pink, Sarah punya kod. Nampak tak ada warna pink-pink sikit tu. Sarah nak pakai dia, kita kena goncang dulu tau. Tu ada. Dah. Keringkan sini. Keringkan. Okey, ni ibu spray Sarah. Dah, kita boleh. Tahu. Boleh. Untuk mata. Test dulu. Dah. Keringkan. Okey, dah siap. Keringkan. Okey, ibu dengan Mai Zaira dah siap. Kalau nak beli link ada description bawah ni. Subscribe, bye.